Ya, saya cakap lah, because I don't follow it. Okay. Tapi yang masalahnya dalam Malaysia, di Malaysia ni, bila mahkamah buat keputusan menyebelahi satu pihak, pihak tu kata adil. Bila tak menyebelahi pihak dia, dia kata tak adil. Bukan dia kira tengok fact dia macam mana, apa semua itu, orang ramai. Dia ada buat, biasanya dia buat keputusan dulu. Dalam satu kes yang kontroversial, dia buat keputusan dulu mengikut dia punya kumpulan, mengikut dia punya emosi dan sebagainya. Kemudian dia tunggu. Dia, kalau keputusan tu sesuai dengan yang dia nak, adil. Tak sesuai, tak adil. Saya dah biasa sangat dah macam tu. Tapi tempo kami tak peduli. Tempo ni I don't know the real thing. I don't know the real thing, apa sebab apa semua. But let me tell you lah, I've been a judge, I can speak for myself. Nobody has ever interfered or even telephoned me over any case. Let me tell you that. Patutnya tembuh enough, tak ada campur tangan kerajaan dalam badan. I can speak for myself. Orang lain saya tak boleh lah. For myself, I can say, sampai saya pencin, tak ada siapa pernah telefon ke apa ke, never. Terima kasih. Excellent.